27 mak rempit dicekup sebelum sempat berlumba. Perintah berkurung di Zon Selamat Timur Sabah dilanjutkan sehingga 24 Ogos ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zahira Sri Zakaria. Tiga pemandu lori nyaris maut selepas terlibat dalam kemalangan membabitkan dua buah trailer dan sebuah lori simen di kilometer 442.1 Lebuh Raya Utara Selatan Plus Sungai Buaya Kerawang malam tadi. Kemalangan kira-kira pukul 11 malam itu dipercayai berlaku apabila salah sebuah kenderaan berat hilang kawalan sebelum merempuh lori simen berkenaan. Pemandu trailer terbabit parah dan tersepit di tempat duduk pemandu. Sebuah jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat Rawang dikejarkan ke lokasi kejadian dan bagi mengeluarkan mangsa yang tersepit. Mangsa bagaimanapun berjaya diselamatkan orang awam. Pemandu trailer yang mengalami kecederaan itu dibawa ke Hospital Sungai Buloh untuk rawatan. Punca kejadian masih disiasat. Dalam pada itu, 27 individu ditahan atas kesalahan menyertai perlumbaan haram motosikal di Lebuh Raya Kuala Lumpur, Seremban kira-kira jam 1 pagi tadi. Ia termasuk 6 individu yang disyaki penganjur perlumbaan haram ditahan dalam operasi dilakukan Jabatan Siasatan Penguatkuasa Trafik JSPT Bukit Aman. Katanya serbuan dilakukan di pekarangan sebuah stesen minyak ketika mereka sedang memeriksa 4 buah motosikal yang disyaki digunakan untuk berlumba. Siasatan awal mendapati nilai pertaruhan sebanyak RM350. Pihak kami mendapat maklumat daripada aplikasi WhatsApp mengatakan ada satu perlumbaan yang akan dilakukan pada malam ini. Jadi pihak kami telah perlumbaan itu akan berlaku bermula daripada Plaza Tol Sungai Besi hingga ke susu masuk UPN. Serbuan di Pertuan Nasrullahi dan telah berjaya menahan sebanyak 27 individu, 16 biji motor dan 4 biji kereta. Pertandingan ini melibatkan wang pertaruhan sebanyak RM350 di mana RM50 adalah untuk penganjur dan RM300 untuk pemenang bagi setiap satu individu yang menyertai pertandingan ini. Penyertaan ini disertai oleh tiga kumpulan yang dikenal pasti daripada Shah Alam, Putrajaya dan juga Seremban. Daripada jumlah yang kita tahan tadi sebanyak 6 orang dituduh di bawah Seksyen 81 Bracket 3 APJ 1987. Motosikal yang disita sebanyak 7 buah dan juga kereta sebanyak 1 biji. Kesemua mereka yang ditangkap dibawa ke Ibu Pejabat Polis IPD Serdang untuk tindakan lanjut. Siasatan dilakukan mengikut Seksyen 81-3 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Polis Sabah menahan seorang lelaki warga Indonesia kerana disyaki memiliki 1,000 keping mata wang palsu real Brazil. Menurut Timbalan Pesuruh Jaya Polis Sabah, Datuk Zaini Jaz, setiap keping wang palsu itu bernilai RM10,000 menjadikan keseluruhannya bernilai RM10 juta. Menurut Datuk Zaini, suspek ditangkap pada Isnin lalu pada kira-kira jam 4 petang di dalam feri Malindo Express 2 di jeti CIQ Tawau. Mengikut jadual, feri itu dalam perjalanan ke Nunukan, Indonesia. Suspek yang juga berasal dari Nunukan datang ke Tawau pada hari yang sama untuk menjual wang palsu itu kepada seorang lelaki juga warga Indonesia pada harga RM20,000. Urus niaga itu gagal apabila suspek hanya ditawarkan tukaran RM10,000. Suspek mendakwa mendapat wang itu daripada seorang lelaki lain di Surabaya, Indonesia. Untuk makluman, nilai pertukaran mata wang asing Brazil ini, satu Brazil real bersamaan dengan 1.05 Malaysia ringgit. That's why kalau dalam harga Malaysia 10.5 juta, kalau dalam Brazil 10 juta. Menurut Datuk Zaini, mata wang terbabit akan dirujuk kepada kedutaan Brazil di Malaysia bagi tujuan pengesahan. Semakan dengan bank negara mendapati wang itu adalah palsu, sabit kesalahan boleh dihukum penjara sehingga 10 tahun.
Masih di Sabah, perintah berkurung di kawasan perairan 7 daerah dalam zon selamat timur Sabah S-Zone yang berakhir esok dilanjutkan sehingga 24 Ogos ini. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Omar Mamah berkata, perintah berkurung dari 6 petang hingga 6 pagi itu meliputi kawasan perairan Tawau, Sempurna, Kunak, Lahad Datu, Kinabatangan, Sandakan dan Beluran. Menurutnya, orang ramai yang tinggal di kawasan itu dikehendaki berada di dalam rumah dan orang lain tidak dibenarkan masuk atau berada di kawasan diisytiharkan antara masa dan tarikh dinyatakan. Katanya perintah berkurung memudahkan penguatkuasaan dan pemantauan terhadap pergerakan bot serta menimbulkan rasa selamat dan yakin kepada pengusaha chalet dan nelayan dengan kehadiran pasukan keselamatan. Tambahnya, berdasarkan maklumat, kumpulan Abu Sayyaf masih cuba menceroboh untuk melakukan penculikan dan jenayah rentas sempadan. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad hari ini menerima kunjungan hormat penasihat khas kepada Perdana Menteri Jepun, Hiroto Izumi. Pertemuan yang bermula pada jam 9.30 waktu tempatan itu berlangsung kira-kira satu jam di Hotel Nikko yang terletak di Bandar Fukuoka. Pada perjumpaan itu, Tun Dr. Mahathir dan Izumi yang juga bertanggungjawab dalam hal ehwal Malaysia menyentuh mengenai kemajuan terkini hubungan Kuala Lumpur-Tokyo selain bertukar-tukar pendapat dalam isu serantau dan antarabangsa membabitkan kepentingan bersama. Kedua-dua mereka turut meneliti perkembangan pelbagai projek perintis yang meliputi kerjasama industri utama di samping mempertingkatkan kerjasama dalam bidang baharu antara kedua-dua negara. Turut hadir Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah. Kunjungan hormat tersebut adalah sebab bahagian program dalam rangka lawatan kerja dua hari Perdana Menteri ke negara itu yang dilihat mampu memberi dorongan baharu seterusnya mengukuhkan lagi hubungan persahabatan yang sedia wujud antara Kuala Lumpur-Tokyo. Ia turut menjadi bukti kepada aspirasi kedua-dua negara dalam memperkukuh hubungan dua hala dalam pelbagai bidang termasuk pendidikan serta perkembangan sains dan teknologi. Presiden Indonesia Joko Widodo pula dijangka mengadakan lawatan rasmi dua hari ke Malaysia bermula hari ini yang dilihat dapat mengukuhkan lagi hubungan dua hala yang sedia akrab antara keduanya. Menurut kenyataan Wisma Putra, ini adalah lawatan pertama Jokowi ke luar negara selepas dipilih semula menerajui Republik itu bagi penggal kedua dalam pilihan raya Presiden 17 April lalu. Jokowi yang diiringi isterinya Iriana Joko Widodo akan diberi sambutan rasmi esok di Dataran Perdana Putrajaya esok. Menurut kenyataan itu, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Jokowi akan mengadakan pertemuan untuk berbincang mengenai isu dan kerjasama dua hala. Perdana Menteri dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali juga akan meraikan Jokowi sama-sama dan isterinya pada majlis makan tengah hari di Seri Perdana. Indonesia adalah negara jiran terpenting kepada Malaysia dan rakan dagang ke-9 terbesar Malaysia di peringkat global serta yang ketiga terbesar dalam kalangan negara anggota ASEAN selepas Singapura dan Thailand. Tahun lalu, jumlah perdagangan dua hala yang direkodkan adalah RM72.02 bilion, meningkat 7.4% berbanding RM71.51 bilion pada 2017. Malaysia dijangka mengalami cuaca panas dan kurang taburan hujan sehingga Oktober ini, menurut Timbalan Menteri Tenaga, Sains, Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Inna Raisah Munirah Majlis. Selain Malaysia, negara jiran Singapura dan Indonesia dijangka mengalami cuaca yang sama. Difahamkan negara akan mengalami kekurangan taburan hujan dengan cuaca lebih panas dan kering tahun ini tanpa fenomena El Nino dan La Nina. Beliau turut mengulas mengenai mesyuarat ke-21 Kumpulan Kerja Teknik Nikel, TWG dan jawatankuasa pemandu peringkat menteri subwilayah mengenai pencemaran jerebu rentas sempadan. Katanya kelima-lima negara yang terlibat telah membentangkan tindakan untuk menangani kejadian kebakaran dan jerebu di negara masing-masing. Antara maklumat tindakan termasuk menjalankan pemantauan cuaca dan titik panas secara berterusan dan penguatkuasaan undang-undang. Bertemu kembali. Di Bera Pahang, seorang pemilik restoran masakan panas di Bandar Triang menawarkan roti canai percuma setiap hari kepada pelanggan yang hadir sehingga semua makanan yang diperuntukkan licin. Di samping rasa seronok melihat ramai yang menikmati, beliau juga merasakan usahanya itu sebagai satu amal kebajikan kepada masyarakat setempat.
Restoran yang menjadikan masakan panas sebagai menu utama ini memulakan operasinya sekitar jam 5 petang. Menurut pemiliknya, Rohana Wisatapo, 35 tahun, pada awalnya beliau menawarkan air teh or ais percuma, namun menukarkannya kepada roti canai memandangkan masyarakat kini lebih meminati makanan berbanding minuman. Katanya selain mahu menghiburkan hati pelanggan, beliau juga mahu mengumpul pahala dengan membantu golongan tidak berkemampuan di sekitar bandar ini. Saya buat ni, saya rasa saya seronok, saya berpuhatilah bila orang datang dekat sini makan roti canai percuma kat sini. Jadi saya harap apa yang saya memberi kepada orang yang datang sini dapat bahagialah, sukalah bila datang kat sini, rasa puhatilah disebabkan roti canai percuma. So saya harap saya buat ni saya dapat pahala akhirat nanti. Lazimnya Rohana menyediakan sekitar 50 keping roti canai sehari, namun jumlah itu meningkat kepada 150 atas permintaan pelanggan. Batik terjadi kerana adanya faktor perubahan zaman, penggantian generasi, pengaruh budaya dan teknologi. Dengan adanya teknik pembuatan serta harmoni susun atur motif yang melambangkan identiti masyarakat Melayu, batik tempatan lebih kelihatan istimewa apabila diperagakan si pemakai. Industri batik tempatan sinonim dengan seni dari negeri seperti Kelantan, Terengganu dan Pahang. Menurut pengusaha batik, Nip Faiz Nik Amin, seni batik telah wujud di negara ini pada tahun 1800 dan evolusinya berlaku sehingga kini. Batik digunakan secara meluas oleh masyarakat tempatan, khususnya untuk dibuat baju, kain sarung atau batik lepas bagi persalinan majlis-majlis formal atau keramaian. Pada masa kini, batik telah berkembang dengan melalui proses pemodenan konsep, teknik dan falsafah. Corak yang digunakan juga mengikut peredaran zaman. Kita cuba mengenengahkan corak motif yang signature daripada ukiran kayu langkah suka yang saya panggil ketam guri. Jadi boleh lihat sendiri bagaimana composition motif yang saya gunakan itu dan dari segi pewarnaan. Tambahnya, apa yang istimewa tentang batik Malaysia berbanding di negara lain ialah melalui evolusi dan juga warna, di mana batik di negara lain kurang mengeksploitasi penggunaan motif dan rekaan warna. Evolusi batik berlaku dalam tiga fasa yang saya tahu. Pertamanya adalah di mana fasa batik yang menggunakan teknik tie and dye. Itu iaitu pada tahun 1800. And then 1900 yang di mana diperkenalkan batik sarang, batik terap dan juga kokot yang dikatakan silk screen itu. Dan yang ketiga adalah introduction of batik canting di Malaysia. Lebih 130 orang kaum pribumi domestik dan antarabangsa menyertai Selangor International Indigenous Arts Festival 2019 baru-baru ini. Penganjuran kali ini sedikit berbeza dengan penyertaan dari kaum pribumi dari negara Afrika, Korea Selatan, Indonesia dan Sri Lanka. Festival berlangsung di Taman Botani Negara Shah Alam. Ia anjuran Kerajaan Negeri Selangor dengan kerjasama Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya. Turut dipamerkan khazanah warisan kaum pribumi melalui persembahan tarian kebudayaan tradisional yang dipersembahkan khas termasuk dari suku kaum Mahmeri dan temuan dari Selangor, Semai dari Perak, Seletar dari Johor dan suku kaum Borneo, Sabah dan Sarawak. Bagi memberi gambaran yang jelas tentang kehidupan sebenar mereka, sebuah perkampungan sementara kaum pribumi dibina. Okey, hari ini tajuk utama semestinya perkampungan orang asal yang kita bina. Kita membina rumah sebenar, replika rumah sebenar orang asal dan para pengunjung boleh menikmati sendiri cara hidup mereka dan juga mempelajari cara-cara seperti memasak, handicraft dan juga lain-lain aktiviti. Pengunjung yang hadir tertarik dengan pelbagai budaya yang dapat dipelajari, memandangkan setiap kaum mempunyai cara kehidupan berbeza. Mengenali tentang budaya masyarakat, budaya ialah pemikiran kan, tentang pemikiran masyarakat. Kadang-kadang kita perlu keluarlah kan. Mungkin ada orang travel pergi luar negara, tapi sebenarnya di dalam negara pun banyak benda yang kita kena
pelajar dan dari pelajar itu timbul pemikiran. Festival berakhir 4 Ogos lalu. Laporan antarabangsa, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Indonesia KPK menahan bekas pengarah Presiden Syarikat Penerbangan Garuda Indonesia atas tuduhan pengubahan wang haram dan rasuah berkaitan jual-beli bahagian pesawat. Emir Shah Shah dipercayai terlibat menerima wang suapan bernilai $180 juta daripada seorang lagi suspek, Sotik Noor Sodarjo. Wang suapan tersebut melibatkan pembelian bahagian mesin Rolls Royce untuk pesawat ketika pentadbiran Emir Shah di syarikat berkenaan. Selepas 2 tahun siasatan, KPK mendakwa terdapat maklumat baharu yang menunjukkan bukti kukuh penglibatan Emir Shah dan Soe Tikno melakukan perbuatan tersebut. Keduanya ditahan atas dakwaan melanggar Undang-Undang Rasuah Artikel 3 dan 4 berkenaan pengubahan wang haram. Sekurang-kurangnya 16 penduduk di Maharashtra maut akibat banjir apabila air sungai melimpah dan menenggelamkan 5 daerah di barat India. 140,000 penduduk telah dipindahkan ke kawasan selamat. Tindakan pihak berkuasa melepaskan air dari empangan juga dipercayai menjadi punca kejadian itu. Ekoran kawasan takungan air mencapai tahap maksimum. Ribuan trek terkandas dan beberapa buah sekolah serta kolej dijangka akan terus ditutup sepanjang minggu ini. Jabatan Kaji Cuaca meramalkan hujan lebat berterusan di daerah itu untuk tempoh 3 hari lagi. Kerajaan Amerika Syarikat telah meluluskan penjualan helikopter tentera bernilai $800 juta kepada Korea Selatan. Penjualan yang melibatkan helikopter tentera 12MH-60R Multimission Seahawk itu diluluskan Jabatan Negara Amerika Syarikat. Ia merupakan komitmen Korea Selatan bagi menyokong keperluan ketenteraan yang disediakan Pentagon. Selain meningkatkan kemampuan angkatan tentera negara itu ketika ancaman keselamatan di rantau ini dilaporkan meningkat. Kedua negara telah menjalankan kerjasama keselamatan sejak Perang Korea pada 1950-an, di mana 28,000 anggota tentera Amerika Syarikat ditempatkan di negara itu bagi menghadapi ancaman dari Korea Utara. Sebuah gunung berapi yang terletak 140 km Tokyo dilaporkan meletus buat kali pertama dalam tempoh 4 tahun. Letusan Gunung Asana malam tadi mengeluarkan kepulan debu dan asap tebal ke udara setinggi 2 km. Susulan letusan, Jabatan Meteorologi negara itu meningkatkan amaran berjaga-jaga kepada tahap 3. Namun keadaan kembali normal dan tiada aktiviti gunung berapi dicatatkan hari ini. Kali terakhir Gunung Asana meletus ialah pada Jun 2015. Tiada kecederaan dilaporkan. Seorang pegawai Kyrgyzstan terbunuh apabila pasukan khas menyerbu pekarangan kediaman bekas Presiden Almazbek Atambayev. Ia susulan ketegangan terhadap penggantinya, Sooronbay Jeenbekov, yang mengancam untuk mencetuskan krisis politik di Asia Tengah. Menurut Kementerian Kesihatan Kyrgyzstan, pegawai itu maut akibat ditembak selepas penyokong Atambayev cuba menghalangnya dari ditahan. Atambayev telah memerintah Kyrgyzstan pada 2011 hingga 2017 sebelum menyerahkannya kepada Jeenbekov. Jawatan Kuasa Keselamatan Kebangsaan Kyrgyzstan GKNB mendakwa pasukan khas bersenjata hanya menggunakan peluru getah, manakala penyokong Atambayev sebaliknya. 36 orang termasuk 15 anggota perkhidmatan keselamatan dilaporkan cedera. Saingan Piala Malaysia bersambung untuk perlawanan kedua peringkat kumpulan dengan tumpuan terarah kepada pertemuan Johor Darul Takzim JDT menentang PJ City FC di Larkin. Selepas beberapa kali ego dicalar pasukan dari Lembah Kelang ini, JDT tidak lagi memberi ruang apabila merakam kemenangan bergaya 4-2 mengatasi PJ City. Sementara tiga pasukan lain, PKNS FC, Pulau Pinang dan PDRM, masing-masing ceria melakar kemenangan pertama untuk meraih 3 mata berharga. We'll be right back.
Pertemuan JDT dan PJ City FC di Larkin memang dinanti selepas beberapa keputusan perlawanan sebelum ini sedikit mencalar rekod tuan rumah. Dan JDT bermula baik membuka jaringan menerusi sentuhan Safawi Rasik hasil percubaan dari luar kotak penalti pada minit ke-9. Bagaimanapun, gol kedua JDT hanya menyusul 2 minit sebaik aksi separuh masa bersambung. Kali ini menerusi jaringan Diogo Luis Santo. Minit ke-59 menerusi satu serangan balas ditambah dengan kesilapan yang dilakukan pertahanan JDT Aidil Zafuan Abdul Razak. Menyaksikan PJ City merapatkan kedudukan hasil sentuhan Washington Brando. Dan minit ke-70, PJ City kembali mengikat kedudukan dua sama selepas lorongan Washington disudahkan Arbaraf Kuma. Tersentak dengan jaringan berkenaan, JDT pantas membalas meraih gol ketiga 2 minit berselang. Sekali lagi hasil penyudah Diogo dan jaringan Gonzalo Cabrera pada minit ke-81 melengkapkan kemenangan 4-2 JDT melunas luka yang dilakukan PJ City sebelum ini. Sementara itu di Parai, tuan rumah Negeri Sembilan tewas buat kali kedua berturut-turut, kali ini kepada PKNS FC. Pelawat mula memecah kebuntuan pada minit ke-15, gol menerusi sentuhan Gabriel Guerra. Dan Guerra terus mempamerkan ketajaman apabila menjaringkan gol kedua PKNS pada minit ke-31. 2-0 tamat separuh masa. Usaha tuan rumah untuk bangkit selepas rehat tidak berapa berkesan. Dan Negeri Sembilan hanya berjaya merapatkan kedudukan di penghujung permainan hasil sentuhan Igor Luis yang pastinya agak terlewat untuk menyekat kemenangan 2-1 PKNS. Di Stadium Bandaraya, tuan rumah Pulau Pinang ceria melakar kemenangan pertama menundukkan Sabah 2-1. Seawal minit ke-9, tuan rumah sudah di depan. Gol hasil sentuhan Julian Botara. Kekal sehingga tamat separuh masa, Sabah kembali mengikat kedudukan 2 minit sebaik permainan bersambung. Rodoljub Paunovic tenang menyempurnakan sepakan penalti untuk menyamakan kedudukan satu sama buat Sabah. Bagaimanapun, minit ke-73 permainan, percubaan Anselmo da Silva terkena pertahanan Sabah Evan Wensley Wenceslau sebelum bola terus menerjah kawan pelawat menjadikan kedudukan 2-1 memihak Pulau Pinang. Dan kedudukan berkenaan kekal sehingga tamat perlawanan, pastinya keputusan yang mengecewakan buat skuad kendalian Julius Atting yang tewas kali kedua berturut-turut. Di Stadium Han Jebat Melaka, tuan rumah PDRM dipaksa bekerja keras sebelum bangkit melakar kemenangan 4-3 ke atas Felda United. Pelawat terlebih dahulu di depan menerusi jaringan S. Chanturu seawal minit ke-9. Dan minit ke-18, Felda berjaya menggandakan jaringan. Kali ini hasil sentuhan Khairul Amri Kamal yang bijak mengelirukan pertahanan PDRM sebelum melepaskan tendangan untuk menjaringkan gol. Bagaimanapun, PDRM berjaya menutup aksi 45 minit pertama dengan kedudukan 2-1 setelah Patrick Ronaldinho menang untuk masuk gol pertama tuan rumah pada minit ke-37. Bersambung babak kedua, kelebihan mula memihak PDRM selepas Muhammad Farid Ramli diarah keluar padang selepas menerima layangan kad kuning kedua berikutan kekasaran yang dilakukan ke atas Chanturu pada minit ke-53. Namun ia tidak mematahkan semangat Felda untuk menambah gol ketiga 4 minit berselang, sekali lagi menerusi penyudah tepat Khairul Amri. Penguasaan permainan bagaimanapun mula berubah pada baki 15 minit terakhir dengan PDRM merapatkan kedudukan 3-2 menerusi jaringan Argo Pinaden pada minit ke-77 dan kedudukan kembali seimbang pada minit ke-87 selepas Gopinaden menyudahkan sepakan percuma Lee Chang Hoon. Seakan-akan berakhir dengan keputusan seri, Azmizi Azmi muncul wira PDRM apabila menjaringkan gol kemenangan ketika permainan sudah pun memasuki masa kecederaan. Keputusan 4-3 tamat sepenuh masa menyaksikan PDRM ceria mengutip tiga mata berharga melonjak ke kedudukan kedua kumpulan D di belakang Melaka. Saban tahun, Sports Excel terus memainkan peranan penting dalam pembangunan industri golf peringkat akar umbi melainkan pemain berbakat untuk diketengahkan ke peringkat tertinggi. Dan tahun ini, seramai 15 pemain yang membina karier menerusi Sports Excel akan meneruskan perjuangan ke peringkat lebih tinggi. Bakal melanjutkan pengajian di Amerika Syarikat menerusi beasiswa yang diterima melalui sukan golf. Ia pastinya sesuatu yang amat membanggakan Sports Excel, terutamanya selepas menyaksikan segala usaha untuk membentuk pemain dari peringkat akar umbi semakin membuahkan hasil.
Contoh paling ketara semestinya penampilan Gavin Carl Green yang merupakan salah seorang pemain yang lahir dari program Sports Excel. Melanjutkan pelajaran ke Amerika Syarikat, kepulangan Gavin ke tanah air selaku pemain profesional turut menyaksikan dia kini antara pemain terbaik dimiliki Malaysia. Dan pastinya usaha ini mahu diteruskan Sports Excel demi pembangunan sukan golf negara. Ya, kami Sports Excel begitu bangga sekali. Very happy sebab ini satu kejayaan. Bukan saja untuk kita tetapi lebih lagi untuk junior golfers yang telah mendapat beasiswa daripada college-college di US itu untuk meneruskan bukan saja dari segi akademik iaitu degree dia ataupun juga di golf. Untuk tahun ini, seramai 15 pemain amatur negara akan melanjutkan pengajian di beberapa universiti di Amerika Syarikat menerusi beasiswa golf universiti berkenaan. Antaranya termasuklah Winnie Ng, Danny Millis, G. Vinisha, Zulaika Nuziana Nasir dan Liana Durisik. I'll be going there for 4 years, so I'll be graduating in 2023, and I'm planning to turn pro 2024, if everything works out. Sekian paparan berita TV9 tengah hari ini. Laporkan masalah setempat atau cadangan ke talian hotline kami. Dan saya Zaira Sri Zakaria. Assalamualaikum dan salam hormat.